Okay guys, this video is want to show you how to find perimeter. Okay, video ni cara macam mana nak cari perimeter. Okay, pertama sekali kita tengok buku teks muka surat 227. Okay, sama je, bahasa je lain sikit. Okay, first determine the perimeter of each of the following shapes. Okay, cari perimeter untuk setiap bentuk-bentuk ni. Pertama sekali kita ada ni, nampak ni. Okay, nampak tanda kecil-kecil ni. Okay, see this little, apa ni, saya pun tak tahu nak panggil apa ni. Okay, panjang ini, panjang ini, panjang ini, panjang ini, semua sama. Maknanya ini 6 cm, ini 6, ini 6, ini juga 6. Okay, yang kita tak tahu, okay, we don't know what the length here and here. Macam mana nak cari? Okay, senang saja. Okay, sini, sini. Okay, sini 6. Bukan, sini 6. Sini juga 6. Sini 5. Jadi 6 tambah 6 tambah 6 tambah 5 berapa? 17. Okay, ini tambah ini tambah ini akan jadi 17. Okay, and here also must be 17. Okay, we already given. Okay, this is 20 cm. Kita dah diberi ini 20 cm. Okay, macam mana nak cari yang next? Sekejap, saya zoom sikit. Okay, macam mana nak cari dia punya ni? Panjang dia, panjang dia sudah mesti 20 cm juga. Jadi ini berapa? Okay, kalau ini 6, ini 6. Okay, sini 6. Sini juga 6. Jadi berapa baki? 1, 6, 6, 2, 6, 12. Jadi sini mesti 8 cm. Okay, 6 tambah 6, 12. Okay, 12 tambah 8, 20. Sini ke sini, 20. Jadi panjang sini adalah 8. Sinilah. Sini adalah 8. Kita sudah ada 6 cm. Okay, 6 plus 6, 6, 6, 8, 5, 20, 17. Okay, bila kita sudah conteng-conteng macam ni, kita padang balik yang sini. Okay, jadi apa ni? 6, 6, 6, 6, 8, 5, 20, 17. So, okay, 74. Saya tertinggal ini tadi. Okay, next is B. Okay, B berapa, macam mana nak kira? Okay, ini 6 cm. Okay, this is 6 cm. Okay, here also must be 6. And here also must be 6. And here also must be 6. Semua ni 6, 6, 6, 6. 11, 10. Ini berapa ni? Ini kita tak tahu berapa. Okay, jadi senang je. Kalau sini 6, sini pun 6. Sebab sini 6. Okay, 6, sini pun 6. Maknanya sini 6, sini juga 6. Jadi berapa? 12. So 11 tambah 10 tambah 12, 14, 6, 6, 6, 6, 11. Okay, berapa? Kita check dulu. Okay, jawapan dia mana ke ni? Okay, 71. Okay, the answer is 71 cm. Macam tu. Okay, ini macam mana mau kira? Kalau saya, saya cari satu kertas, kita buat macam ni. Okay, okay, kita akan starting daripada sini. Kita ikut garis yang sampai nampak garis dia. Okay, jadi sini ke sini.
sini ke sini. Okay, so starting daripada sini sampai sini berapa? Okay, 12.5. Jawapannya 13. Okay, jadi macam tu lah cara kira dia. Ini sebab saya nak laju kan, malas nak ni. Okay, tu cari kira perimeter. Okay, kalau macam ni kita sekali pandang, okey, 1. Okey, ni kira 1 sentimeter sekali pandang. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 mungkin. Okey, kita kira ikut cara tadi. Kalau ikut cara tadi berapa? Okey, ni starting sampai sini. Okey, lurus ni senang. Okay, 10 cm. Okay, ha, macam tu. Ini untuk perimeter. Ayolah perimeter. Okay, sini semua sama. Tengok ni contoh. Ni 20. Okay, ni this is 20, this is 13. Okay, this is 5 5 5 5 5 5 5. Okay, the balance. Okay, balance 2 ni sama panjang. Okay, so means what? Ini 13, ini 20. Okay, this is 5 5 5, means here is 5. Okay, 13 minus 5 become what? Ah, okay, 8. Oh, yo, tak, saya pun sudah selu lah. Okay, ini 5. Jadi 2 ini 8. Okay, jadi maknanya sini 4 dan sini juga 4. Okay, so 20 plus 13 plus 20. Okay, 24 plus 5 5 5 plus 4. Ah, maknanya tambah 20, 13, 20, 4, 5, 5, 5, 4. Tambah semua ni jadi berapa? Okay, 76 cm. Okay, just like that.